Bila bangun pagi ni, bila tengok bunga ni tak cukup lengkap lah. Ifah rasa macam palang ni boleh kita perbaiki lagi ni. Macam mana caranya? Tahu kejap lagi. Baik, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Kelab Kraft Didik KKD, sebuah rancangan yang berteraskan kesenian dan juga kraft. Jadi apa yang kita akan belajar hari ini, tentunya kita akan bersama-sama dengan seorang guru yang akan menemani Irfan. Kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. Bersama saya sekarang di studio Cikgu Teh Nadira, tak lain tak bukan. Hey, ha, apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, sihat. Ifan? Saya macam biasalah Cikgu. Kalau ada Cikgu kat sebelah, Ifan lagi sihat. Sebab apa? Okay. Sebab Ifan tak sabar nak belajar hari ini. Okey, semangat. Semangat. Okey. Jadi, apa lagi kita nak buat ni? Okey, kalau minggu lepas kita buat apa macam dikupas juga, ya, tapi betul. Lain. Tapi untuk hari ini, Cikgu. Okey, sebelum ni kita buat apa? Dikupas coaster, coaster, key holder. Betul. Pada hari ini pula, kita akan buat pada balang kaca balang ataupun messenger. Messenger, baik. Sebab kalau kita lihat dekat sini, Cikgu kosong je kan? Tak seronoklah mata memandang. Jadi kita akan corakkan dia. Ya, menggunakan tisu bercorak. Tisu bercorak juga. Masih bersama rakan Irfan dekat situ. Bahan utama kita. Bahan utama kita. Yeah. Jadi Cikgu sekarang ni mungkin Cikgu berjelaskan kepada Irfan dan penonton di rumah, apakah bahan-bahan yang kita perlukan? Okey. Baiklah, bahan utama kita hari ini adalah balang kaca. Balang kaca. Jadi depends ikut kesesuaian, mungkin ada balang yang besar ataupun kecil pun boleh. Pun boleh juga. Seterusnya adalah tisu napkin bercorak dan juga berus-berus. Berus, ada pelbagai jenis dekat situ untuk kesesuaian. Betul, Irfan. Dan juga ada gunting. Gunting, okey, biasa. Kita juga ada sponge. Pelbagai jenis sponge di sini. Pernah kita lihat sebelum ni. Ya, betul tu. Tetapi ada satu benda yang kita tak pernah tengok sebelum ni. Apa dia tu? Yang ni, Cikgu. Ya, betul tu. Okey, ini adalah untuk kita buat titik. Buat bintik-bintik secara perulangan. Okey. Dan yang seterusnya adalah acrylic. Okey, kita akan menggunakan pelbagai warna acrylic lah. Ikut kesesuaian warna kita kemudian. Baik. Kalau untuk hari ini, Cikgu, kita ada warna apa, Cikgu? Okey, kita ada warna merah, hijau, warna coklat. Warna. Dan di sini juga ada warna biru, kuning, ungu dan lain-lain. Lain-lain lagi. Jadi ikutlah aktiviti macam mana kita nak guna warna itu. Ya, betul. Apa lagi, Cikgu, bahan-bahannya? Dah habis? Okay. Rasanya itu sahaja. Itu sahaja. Jangan lupalah bahan-bahan ini. Okey, okey. Baiklah. Jadi sebelum tu Cikgu, kita nak buat SOP sikitlah. Terlupa pula kita nak buat tadi, tapi tak apa. Yang penting kita kena jaga SOP kan. Jadi kat sini Cikgu, Irfan berikan kepada Cikgu je pembasmi kuman, dipersilakan. Okey. Baik. Irfan pula. Okey. Walaupun kita diberi sedikit kelonggaran kan, banyak negeri yang telah beralih ke fasa 2 dan fasa 3, tapi kita kena sentiasa patuh kepada SOP. Pakai pelitup muka di mana jua anda berada dan jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya berapa, Cikgu? Satu meter. Baiklah. Jadi sementara kita orang kata apa nak bersiap-siap kejap, Cikgu, kita nak berhenti rehat seketika. Boleh. Kembali selepas ini di Kelab Kraft Didik, Didik TV KPM. Bertemu kembali kita di Kelab Kraft Didik, Didik TV KPM ataupun KKD. Sebuah rancangan yang tidak asing lagi. Di mana di sini kita akan terang kepada anda cara untuk kita melakukan aktiviti yang memerlukan seni. Ya, jadi, betul, Cikgu, tadi kita dah berkenalan, hari ini kita akan lakukan atau menyiapkan kita punya messenger. Ya, secara apa, Cikgu? Dikupas. Ya, betul. Dikupas. Jadi sekarang ni apakah langkah-langkah yang kita boleh gunakan? Okay. Seperti yang biasa tu, kita akan sapukan cat akrilik berwarna putih. Okey, menggunakan sponge. Okey. Cubakan. Kita pastikan kita celup sedikit. Celup sedikit. Dan kita akan sapukan. Baik. Dan cikgu, apabila cikgu tengah menyiapkan Irfan, ada yang dah siap tetapi masih belum cukup komplit lagi. Irfan kena touch up sikit-sikit. Okey. Dengan izin cikgu, Irfan gunakan yang lebih kecil sedikit. Ya, boleh. Baik. Okey, Irfan akan gunakan juga. Jadi cikgu, teknik ni sama, kita tekan-tekan saja, dab-dab saja. Kita dab sahaja sehingga rata. Okey, mudah.
mudah saja, Irfan. Mudah saja, ah. Okey, cikgu. Selain daripada cat akrilik ni, boleh tak kita guna cat lain, cikgu? Okey, sebaiknya water base lah, Irfan. Okey. Kalau kita guna cat air, dia agak cair. Jadi cikgu lebih suka menggunakan cat akrilik ini. Okey. Tadi kan cikgu cakap kalau kita guna span ni, kita akan gunakan teknik dab kan, cikgu kan? Kita dab. Tapi kalau kita gunakan brush, boleh tak? Boleh juga, tetapi kan dia agak lepeh, jadi dia akan dapatkan efek seperti menarik. Jadi sebab itu cikgu suka menggunakan span ini untuk dapatkan dab. Okey, maknanya warnanya akan lebih sekata lah. Ya, betul tu, Irfan. Okey, cikgu nampaknya mauf. Dah separuh sikit lagi, sikit lagi nak siap. Okey. Cikgu tambah lagi warna akrilik ini supaya dia penuh permukaan balang kaca ini. Baik. Jangan kita gunakan berus sebab nanti warnanya mungkin akan ada dia punya alur-alur berus tu, cikgu, kan? Ya, betul tu. Kita tak nak benda tu. Lagipun span ini dia lebih rata dan betul. Besar. Jadi lagi cantik kalau kita nak siapkanlah. Ya, betul tu, Irfan. Okey, siapkan sikit. Cikgu rasa cikgu pun dah hampir siap di sini. Baiklah, Irfan. Rasanya kita pun dah siap permukaan cat akrilik warna putih ini dan sudah pun kering. Dah keringkan dapur. Kita gunakan apa tadi, cikgu? Kita menggunakan pengering rambut. Baik, seterusnya cikgu, apakah langkah yang kita perlu lakukan untuk menyiapkan hasilnya? Seperti biasalah, di Kupas ini perlukan ada potongan kertas ataupun potongan tisu. Betul tak? Jadi sini, cikgu rasa cikgu akan pilih bunga ini. Untuk letak di balang ini sama juga rasanya. Irfan pun boleh guna sama. Kita akan gunakan bunga yang sama lah. Ya, betul. Baik. Okey, kita letakkan balang di tepi. Dan seperti biasa kita akan asingkan lapisan demi lapisan. Okey. Nak gunakan apa, cikgu? Mop poch. Okey. Baik, cikgu. Cikgu ambil dulu, silakan. Kita akan ambil sedikit di tangan. Okey, Irfan akan gunakan sedikit sahaja. Kemudian cikgu di bahagian bucu ini cikgu akan asingkan. Asingkan. Okey. Oh, ini lagi senang ya. Okey, baik. Jangan berhati-hati takut terkoyak pula nanti. Baik, ini lapisan pertama. Adakah yang ini lapisannya hanya dua atau tiga? Kita tengok kejap lagi. Okey. Baik. Cikgu letak sebelah. Dan cikgu rasa dua lapisan saja, Irfan. Dua lapisan sahaja. Okey, cantik. Okey. Seterusnya, cikgu akan potong bunga ini. Okey. Cikgu akan potong. Okey. Irfan akan cabut. Irfan punya ada tiga lapisan. Okey. Cikgu potong bunga yang kecil itu untuk bahagian mana, cikgu? Nanti cikgu akan tunjukkan. Okey, okey. Kita saksikan sampailah penghujung rancangan. Sebab itulah anda kena tengok rancangan ini. Baik. Okey, di sini cikgu akan potong bunga bahagian besar dahulu. Okey, silakan, cikgu. Pastikan ada sedikit ruang putih pun tak apa, Irfan. Jangan kita macam teluk ikut sangat dia punya. Tidak perlulah. Tidak perlu. Maksudnya kita dah potong bunga yang kecil kat bawah tu, kita potong pula bahagian bunga yang lagi besar. Ya, betul tu. Okey. Kita siap, cikgu. Cikgu akan potong sedikit lagi di bahagian bunga ini. Dan dalam penggunaan gunting, cikgu, kita kena sentiasa berhati-hati, betul tak? Ya, betul tu. Sebab kita tak nak ada sebarang kecederaan yang tak diingini untuk berlaku. Dapatkan pengawasan yang terlebih dahulu oleh orang-orang yang lebih dewasa. Ya, betul tu, Irfan. Bila cikgu sudah potong pun, mungkin cikgu perlukan, Irfan perlukan gunting. Betul, saya tengah tunggu tadi sebenarnya. Baiklah, sementara tunggu Irfan potong, cikgu akan mencari komposisi yang baik di mana agak-agaknya kita nak letak bunga ini. Cikgu akan pusing-pusing, tengok dulu. Betul-betul. Okey. Dan cikgu kalau kita cakap mengenai komposisi ini, cikgu, boleh mengikut kreativiti masing-masing lah, kan? Ya, betul tu. Seni ini tidaklah terhad sangat kerana seni ini untuk semua. Okey, baik. Kita akan sambung. Okey, cikgu rasa cikgu akan tampal di sini lah, Irfan. Teruskan, cikgu. Kita nak gunakan apa, cikgu, untuk kita lekatkan? Seperti biasalah, kita akan menggunakan mop poch. Okey, baik. Cikgu lakukan dulu. Okey, Irfan kat sini. Potong dulu Irfan punya isu ni. Penting dengan berhati-hati. Ya.
Dan untuk lapisan gam, cikgu, macam soalan yang sama Ifah akan tanya. Ya. Banyak mana, cikgu? Okey, seperti biasa, kita akan sapukan secara nipis saja. Nipis saja. Okay, kita tak naklah terlalu tebal supaya kita takut tisu kita akan terkoyak nanti. Terkoyak nanti, okey. Okay, nipis pun dah cukup. Baik, baik. Okey, dah sampai mana itu, Ifah? Masih memotong lagi, cikgu. Okey. Okay. Beri saya sedikit lagi masa. Boleh, boleh, Ifah. Okay, terima kasih. Cikgu agak-agak sahaja akan sapu cat ini pada muat untuk letak tisu bubung inilah. Okey. Okay. Tidak perlulah sampai sepenuhnya. Sepenuhnya. Dapat nanti kalau kita nak pegang melekit pula, ya, kan. Ya, betul. Kita kena macam adjust sikitlah macam mana ataupun banyak mana gam yang kita nak pakai. Okey, baik. Cikgu dah selesai ke meletak gam tu, cikgu? Iya, cikgu rasa cikgu pun dah nak selesai di sini. Okey, letak sini berus. Okey. Baiklah. Bagaimana cara kita nak meletakkan bunga kita? Okey, cikgu akan letak daripada atas dahulu sebab di bahagian bawah ini mungkin cikgu akan potong. Okey. Sebab mungkin terlebih saiz kan, cikgu? Ya. Cikgu akan tampal. Okey. Nampak tak cara cikgu letak pun memang nampak sangat teliti orang ini. Okey, daripada tengah kita tekan dan tolak dia ke tepi. Sebab apa cikgu kita kena buat macam tu? Bukannya kalau kita nak gosok-gosok. Kita takut dia tak rata tak nanti. Okey, baik. Lagipun kalau kita gosok takut terkoyak. Okey, sekarang ni masa untuk Irfan pula letakkan gam. Okey, izin cikgu. Bella, kalau kat sini kita nampak ada lebihan. Maksudnya belakang ini cikgu tak sapu lagi. Tak sapu lagi. Okey. Jadi cikgu saya pas balik dengan cikgu. Boleh, cikgu boleh. Balik gam. Okay, sedikit saja, Ifan. Okey, kita tambah. Sekadar untuk tutup ataupun kita boleh letak bunga inilah. Okey, dah kita tekan-tekan sedikit cikgu Betul tu, Ifan. Okay, terima kasih cikgu. Mana gaya Ifan tadi? Okey, ada di sini. Okey. Baik, baik. Ni cikgu macam dah nak siap tu. Hampir-hampir siap ni, Ifan. Okey, sementara tu kalau kita lihat di sini ya, adik-adik di rumah macam ada lebihanlah di bahagian bawah ini. Betul. Okey. Jadi kita perlu potong. Oh, kena potong. Okey, cikgu perlukan gunting. Silakan cikgu. Okey, kita hanya potong negak saja di sini. Kemudian cikgu juga akan menggunakan mop posh gam ini. Mop posh gam, okey. Untuk sapukan di bahagian keliling dia lah. Di keliling. Okey. Ifah sekarang ada masalah yang sama, cikgu. Ada permukaan yang tak digamkan lagi. Ya. Tak apa, sebab perkara ini kita boleh ulang-ulang, cikgu. Kan? Ya, betul. Sampailah siap. Kita tidak perlu mengejar masa kadang-kadang. Kalau kita terlalu mengejar masa, mungkin hasilnya agak kurang baik, kan, cikgu? Ya, betul. Okey. Sebab dalam seni ini, kita juga perlu menekankan kualiti kita. Kualiti. Kualiti perkataan yang sangat penting. Yeah. Kalau kenapa? Kualiti over quantity lah, cikgu. Betul, Ifan. Okey. Okey, dah ke? Okey, Ifan nak pinjam. Okey, itu mungkin berus di situ. Ya. Apa pula saja nak bergurau dengan cikgu. Okey. Baik, Ifan akan gunakan di sini. Okay, untuk dekatkan permukaan bunga yang masih belum siap tadi. Kita akan pastikan rata dan jangan lupa juga kita boleh sapukan di atas permukaan tisu ini. Betul tu, cikgu. Okey, mungkin ada rakan-rakan saya nak tahulah kenapa kita kena sapu dekat atas pula tadi dekat bawah. Okey, sebab tadi kita dah sapu gam di bahagian bawah dan kita juga nak macam matikan tisu ini, kita juga sapu di bahagian atas. Maknanya kita nak buanglah segala-galanya. Secara nipis saja, Ifan. Nipis saja. Yeah. Jangan terlalu tebal. Atau nanti mungkin akan menyebabkan kita punya tisu terkoyak, cikgu, kan? Ya, betul. Okey. Nampaknya Irfan pun kena potong jugalah sebab Irfan punya potong kecil sikit. Okey. Jadi Irfan di sini ada gunting. Terima kasih. Okey. Okey. Gunting di sini. Okey. Mari ini sampai di sini sahaja. Okey, Irfan akan gunakan. Alright. Baiklah, Ifan. Cikgu rasa cikgu dah sapukan. Cikgu dah siap dah. Oh, ya, cepatnya cikgu. Ifan tak siap lagi ni. Okey, okey. Tapi kalau lihat di sini, di bahagian depan sahaja.
belakang. Di bahagian depan saja. Tapi macam kalau kita pusing belakang macam kosong lah pula. Macam kosong. Betul tak? Di bahagian belakang kosong. Tetapi di bahagian depan dah cantik, dah ada bunga ni. Okey. Jadi kalau tadi ingat tak Ifan tanya cikgu, yang kecil ni cikgu nak buat apa? Itulah Ifan tengah tertunggu-tunggu tadi. Yang kecil tu kita nak buat apa pula? Ini cikgu akan tampal di bahagian belakang. Bahagian belakang. Okey, gunting silakan cikgu. Okey. Ifan pun dah siap untuk di bahagian depan ni. Boleh tahan lah Boleh. Okey. Okey. Kita akan potong bunga yang kecil tu untuk dilekatkan di bahagian belakang. Jadi kita pun boleh beza mana satu di depan, mana satu di bahagian belakang. Okey, betul tu cikgu. Tapi Ifan ada soalan, kalau Ifan tak nak letak dekat bahagian belakang boleh tak cikgu? Boleh. Ifan nak letak dekat okey, Ifan rasa Ifan nak letak dekat bahagian atas ni penutup. Boleh juga tu Ifan sebab Ifan ni ada penutup. Betul. Cikgu pula tak ada penutup. Okey, baik. Okey, seperti biasa kita akan sapukan mop posh gum dahulu. Okey. Baik. Agak-agak saja yang muat untuk tisu bercorak inilah. Jangan terlalu banyak sangat cikgu ya. Baik cikgu, sementara kita nak tengah siapkan kita punya bunga kecil ni cikgu. Kita nak berhenti berehat seketika boleh? Boleh. Kembali selepas ini di Club Craft Direct, Direct TV KPM. Jom kita sambung. Jom. Masih bersama kami di Club Craft Didik, Didik TV KPM ataupun KKD. Dan untuk hari ini kita cuba untuk menyiapkan kita punya messenger menggunakan teknik dekupaj. Okey cikgu, tadi kita dah siapkan dah kita punya tisu pun dah melekat, dah dikeringkan. Jadi sekarang ni apa pula langkah seterusnya? Langkah seterusnya mungkin kita akan tambah perincian dengan menggunakan warna akrilik. Okey, baik. Okay. Jadi cikgu rasa cikgu nak biarkan sini masih warna putih, tetapi cikgu akan tambahkan sedikit warna di bahagian atas sini. Okey. Okey. So cikgu akan menggunakan warna hijau cikgu? Juga. Warna kerana hijau. Hijau pun dah ada di sini. Okey. So mungkin kita akan letak sedikit warna hijau. Oh, pelet cikgu ni memang pelet sakti ke macam ni? Sebab macam-macam warna ada dekat situ kan? Cikgu letakkan warna hijau dan kita juga akan menggunakan warna coklat. Warna coklat. Okey, kalau kita okey, itu untuk cikgu. Kalau untuk Irfan pula, Irfan rasa Irfan nak letak satu line atau satu garisan di sini mengelilingi kita punya messenger ni dan akan ada titik-titik polka dot. Okey tak cikgu? Okey, menarik juga tu Irfan. Okey. Baik-baik. Kalau macam tu jom kita mulakan. Okey, kita akan mulakan. Mungkin Irfan boleh gunakan borus ini. Okey, terima kasih cikgu. Dan cikgu akan menggunakan borus lepeh inilah. Borus lepeh. Okey, baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Harap cantiklah. Sapu keliling ni. Okey, cikgu penuhkan di bahagian. Cikgu penuhkan. Irfan pula akan menghasilkan satu garisan Satu garisan betul cikgu. Okay. Ikut kesesuaianlah benda ni kan. Dan ikut kreativiti masing-masinglah. Betul. Untuk hari ini Irfan pilih untuk buat garisan di atas ataupun di bawah pun itu. Warna pula sebenarnya ikutlah kesesuaian. Kadang-kadang kita nak gunakan warna biru ke merah pun boleh. So, tak adalah masalah. Sebab kan kita punya orang kata apa, bunga ni ada warna hijau, cantik juga kita warna hijau. Ya betul tu. Okey, kita warnakan terlebih dahulu. Macam mana hasilnya? Macam mana dengan garisan Irfan? Dah siap ke? Okey, sikit lagi cikgu. Dah nak bertemu dah ni. Okey. Cikgu pun dah nak siap dah. Dah nak siap dah. Okey. Ifan rasa Ifan dah siap. Cikgu pun dah nak siap ni. Ada sedikitlah sentuhan akhir di sini sikitlah. Okey. Sebelum kita teruskan dengan langkah seterusnya kan cikgu? Betul. Cikgu dah sapukan warna hijau di bahagian sekeliling ini. Dan seterusnya cikgu akan menggunakan tools ini. Okey. Yang inilah jadi persoalan Irfan tadi. Kita nak buat apa? Sebenarnya kita nak buat titik-titik untuk polka dot sebenarnya. Betul. Okey, mungkin cikgu akan guna ini dan Irfan juga. Kita akan pilih bulat dia tu agak besar. Agak besar sedikit. Okey, baiklah.
Irfan. Okey, ini untuk Irfan. Okey, boleh cikgu. Terima kasih. Dan ini pula untuk cikgu. Okey. Jadi untuk nampakkan berbeza sedikit berbanding dengan warna hijau ini, cikgu guna warna coklat. Warna coklat. Okey, kita akan kongsi warna yang sama, cikgu? Ya, boleh. Okey, boleh. Okey. Juga celup sedikit. Okey, dan caranya adalah kita letak sahaja, cikgu. Eh? Ya, bulatkan sahaja. Okey, kita akan mulakan di bahagian tengah dulu. Okay, salah satu dalam bahasa seni visual ini kita panggil perulangan. Dalam prinsip rekaan. Okay. Jadi di sini cikgu menggunakan perulangan bintik-bintik. Okey, maknanya sama juga macam Irfan lah. Irfan pun akan buat pengulangan bintik-bintik di sini. Baiklah Irfan, rasanya cikgu pun dah siap cikgu punya bintik-bintik ataupun polka dot ni. Irfan pun samalah cikgu, rasanya dah cukup selesai semua bukuan dah ada ni. Lagi satu, rasanya yang bintik-bintik ini nampak lebih harmoni. Betul tu. Sebab kita ada garisan, ada bulatan juga kan. Okey, cikgu pun dah siap di sini. Dan mungkin cikgu sementara kita orang kata apa nak habis dah ni cikgu, penghujung rancangan dah. Irfan tanya sikit rumusan daripada cikgu mengenai pembelajaran kita untuk hari ini. Okey, baiklah Irfan. Sebenarnya yang teknik dikupas ni sangatlah mudah. Okey, kalau kita lihat di sini cikgu menggunakan balang kaca, menggunakan tisu dan juga sedikit perincian menggunakan akrilik berwarna hijau dan warna coklat. Betul. Okey, jadi kalau kita lihat di sini ada lagi beberapa contoh yang dah siap. Kalau kita lihat di sini ada decoupage teknik juga yang boleh di pairkan ataupun berpasang dengan keyholder kita. Maknanya kita boleh samakan dengan episod yang sebelum ni lah. Ya, betul tu. Adik-adik pun cukup boleh buat. Setnya. Okey cikgu, baik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Tin Hadira kerana bersama saya pada hari ini dalam rancangan Club Craft Didik, Didik TV KPM. Hashtag apa Cikgu? Seni untuk semua. Baik. Dan Cikgu, banyak sudah ilmu yang telah diajarkan kepada saya dan penonton di rumah. Saya mengharapkan anda dapat manfaat dan lebih kreatif selepas ini untuk menghasilkan karya agung anda sendiri. Dengan itu Cikgu, kalau ada rezeki kita berjumpa lagi. Dengan itu, Assalamualaikum dan bye-bye. KPM.